Tujuan analisa video ini dibuat adalah untuk menilai dan menganalisis fail video yang disediakan dan menentukan sama ada kandungan video mentah fail telah sengaja disunting ataupun diubah. Dia laporan dalam bahasa Inggeris tapi saya beritahu dia punya ringkasan ataupun sinopsis. Untuk makluman tuan-tuan, forensik ini telah mengesahkan bahawa gambar yang kita berikan, dia tak boleh sebut gambar bahawa orang lelaki di dalam video tersebut ialah Azmin Ali. Dia tak boleh sebut. Cuma bila kita bagi gambar Azmin Ali, mereka mengatakan ianya sepadan. Ianya sepadan dengan gambar-gambar yang telah kami berikan. Okay. Dia ada banyak tuan-tuan. Ini semua sekali kaedah-kaedah yang mereka gunakan. Okay. Mungkin supaya ramai rakyat tahu bahawa kita ada bakal Perdana Menteri yang merupakan seorang LGBT dan kita juga ada lagi seorang bakal Perdana Menteri Anwar Ibrahim yang merupakan seorang peliwat. Jadi inikah yang ingin kita wariskan kepada generasi mendatang? Dua manusia ini, baik Azmin, baik Anwar Ibrahim, tidak layak untuk menjadi Perdana Menteri. Maka sewajarnya lah mereka ini kita kuburkan daripada politik tanah air. Ketua polis yang pada awal menjawat jawatan sebagai ketua polis dan telah bersumpah dengan nama ibunya sendiri akan melaksanakan tanggungjawab sebagai ketua polis dalam keadaan yang benar-benar telus. Saya ingin memperingatkan kepada ketua polis negara, ingatlah apa yang telah kamu janjikan dan ingatlah bahawa jawatan pangkat adalah sementara. Yang kekal adalah bagaimana Allah melihat kita, sebagaimana kita nak menjadi.